Jambatan Kedua Sendirian Berhad JKSB, syarikat milik penuh Menteri Keuangan yang diperbadankan menerima anugerah berprestij pingat Brunel dari Institusi Kejuruteraan Awam ICE di London. Anugerah berprestij antarabangsa itu adalah bagi mengiktiraf kecemerlangan dalam bidang kejuruteraan awam atas kejayaan membina Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. The Brunel Medal is a very prestigious engineering excellence award from the Institution of Civil Engineers. It's an internationally recognised award. You have to meet the highest possible standards to get it. You cannot acquire it. You have to go through a very robust peer review process, and to be awarded it is unbelievably prestigious. Menerima anugerah itu ialah pengerusi JKSB Datuk Seri Insinyur Haji Muhammad Nur Yaakob, pengarah urusan JKSB Datuk Insinyur Dr. Ismail Muhammad Taib, Ketua Pegawai Keuangan Darwis Abdul Razak dan Wakil Syarikat Acom Hong Kong Dr. SH Robin Syam. Pengiktirafan antarabangsa ini adalah yang ketiga yang diterima selepas anugerah Green Apple UK pada tahun 1993 dan anugerah bintang antarabangsa di Geneva tahun lepas. And when we do Penang Bridge, most of it is actually on cakap, the bulk of the work is all done by the Malaysian themselves, consultants, contractors. Sebelum ini pada tahun 2009, Seoul Metropolitan dari Korea merupakan syarikat pertama di luar UK menerima pengiktirafan ini, diikuti syarikat dari New Zealand pada tahun 2013.